Bagi saya cabaran yang paling besar, bagi saya ada dua benda yang besar. Yang pertama, bagaimana saya nak menguruskan urusan operasi dan tim. Yang kedua, bagaimana saya nak menaikkan sales. Dan cabaran tersebut sangat sukar saya hadapi. Sekiranya saya tidak belajar bagaimana cara untuk menguruskan tim, sebenarnya tim boleh diuruskan dengan SOP yang betul dan tim juga. Uh, boleh diuruskan dengan seorang leader uh, seorang seorang ketua yang mempunyai sifat ketua yang betul yang itu juga saya belajar dalam e-scan di mana daripada founder to leader kan uh, dan uh, kalau berkenaan dengan sale pula saya belajar dalam e-scan berkenaan dengan uh, bagaimana menyusun sebuah buku menu uh, menu engineering pada waktu itu, saya belajar dalam e-scan uh, kita menyusun uh, buku menu tu Melihat kosacu yang dengan betul, akhirnya saya menyusun buku menu dengan baik dan uh, nampak lebih menarik lah. Perubahan so, besar yang saya buat adalah memperbaiki sistem ha, di mana sebelum ni uh, kita tidak ada SOP ha, dalam e-scan kita belajar maknai SOP. rupanya dalam restoran saja ada pelbagai SOP yang yang disenaraikan yang semua tu tepat lah sebab SOP tu adalah SOP sebuah restoran uh, jadi apabila SOP restoran tu kita dapat template dan memang boleh apply terus uh, kita balik dan kita bincang dengan tim ok kita ada SOP opening checklist restoran uh, kita ada SOP hidangan kita ada SOP untuk plating uh, kita ada SOP untuk closing uh, kebersihan, keselamatan uh, semua tu ada SOP uh, dan uh, lengkap diberi oleh ISKAN Uh, yang pertama SOP tadi yang kedua berkenaan dengan uh, sales uh, bagi saya uh, sales ni dia subjektif juga uh, kita tak tahu yang mana satu yang berkesan menaikkan sales tapi bagi saya sendiri pengalaman apabila kita buat perubahan dari segi uh, buku menu yang kita jok pada customer kita masa tu perubahan tu nampak agak jelas apabila mereka lihat buku menu lama ni semua benda ada dalam satu satu kertas yang besar tertulis macam-macam dan -macam, tak ada gambar. Tapi sekarang ni di buku menu kita lebih menarik. gambar lebih gigilah. Susunan menu kita belajar dalam inscan dalam menu engineering di mana setiap menu tu dikategorikan dan setiap menu tu juga dia ada peranan dia. Dan menu tu pula dia ada pula ada tempat susunan dia di mana kita nak letak di kiri, di mana kita nak letak di kanan atas bawah dan harga macam mana kita nak. Kulit benda tu diceritakan detail dalam client scan. bagi saya buku menu adalah benda pertama yang pelanggan akan lihat. Dan bagi saya itulah yang pertama sekali saya balik, saya ubah benda tu dan kesannya mungkin tak terlalu cepat tapi lama-kelamaan dia semakin baiklah prestasi restoran. Jadi dari situlah ada peningkatan upsell yang kita sebut sebagai upsell dekat situlah peranan. Sepatutnya kita juga boleh main peranan tim. Tim juga boleh buat upsell. Nak nak try yang ni ke nak try tapi disebabkan ada gambar automatik Oh ini gambar biasa tiba-tiba yang ni besar sikit. Jadi kat situ dia akan main peranan lah sebagai sebagai elemen ataupun method untuk kita nak upsell secara automatik pada buku menu itu sendiri. Bahan yang ketara bagi saya selepas saya buat perubahan dengan apa yang kita belajar daripada E-Scan ni of course lah kita ada kenaikan sales dan selain itu tu team, team juga lebih jelas dengan peranan masing-masing dan sekiranya ada manager kita untuk memantau kerja-kerja team ni kita boleh kategorikan sebagai, oh ini silap ini yang betul, kerana kita ada SOP, apabila kita tidak ada SOP, kita nak mengatakan nak tim nestaff kita melakukan kesalahan tu tak ada rujukan. Ah ha, ha, jadi kat itu salah satu cara juga bagaimana kita memanfaatkan SOP yang yang kita kita hasilkan. Dan uh, selain daripada tu sebenarnya uh, dengan adanya SOP menu engineering sebenarnya dalam e-scan juga kita ada belajar beberapa kelas lain juga dalam e-scan ni, photoshoot menu, portal delivery, uh, strategi untuk menguruskan portal delivery. Dan sebelum ni saya, saya tidak mengambil berat terhadap portal delivery dan bagi saya macam oh foodpanda, food panda great food misi uh, saya rasa macam oh cukup lah dengan restoran uh, punya operation tapi in scan uh, saya join in scan dan in scan ada satu tajuk khas yang berkenaan dengan portal delivery punya strategi uh, di situ saya buat perubahan yang besar juga jadi semua portal delivery saya masuk uh, saya subscribe dan di situ juga kalau ada marketing memang saya manfaatkanlah marketing di dalam uh, portal. Uh, jadi macam buku menu juga shooting juga diajak dalam scan juga bagaimana kita nak shoot menu-menu. Uh, uh, bagaimana kita nak shoot angle yang macam mana, lighting yang yang bagaimana. Uh, jadi juga kat situ pun uh, perubahan yang besar saya boleh katakan dari segi sistemnya, uh, dari segi fashionnya, uh, dari segi pandangan umum terhadap restoran di mana kalau ketengok restoran saya banyak gambar-gambar yang saya lekatkan di dinding dan sebelum ni kalau ikutkan gambar kurang jadi apabila kita sampai je restoran ada banyak gambar daripada gambar-gambar ni lah mungkin kita boleh buat upsell kat situ oh anak-anak ada lihat oh ada chicken wing okay, jadi kat situ oh nak order lah macam dalam gambar kelebihan coaching one to one passion di e scan ni yang pertama coaching coach coach tu sendiri adalah daripada industri dia juga adalah pemain industri restoran dan kafe jadi apabila dia hadir di sinilah di kedai cawangan Sungai Petani ni sebelum tu teorinya di di KL ketika tu tapi waktu one to one coaching tu coach datang sendiri ke sini dan impaknya sangat besar lah apabila na panduan dan cadangan yang diberikan tu lebih tepat apabila dia melawat kita punya kitchen di belakang Uh, dia tengok kita punya layout ni macam lambat efisiensi tu kurang jadi bila dia datang dia cadangkan ok boleh tak nanti aliran keluar makan tu diubah uh, akhirnya kami buat perubahan dan benda tu nampak sekarang ni dikekalkan lah uh, dengan cara cadangan daripada coach selain benda tu kita pun rasa macam coach datang di sini dan uh, coach boleh melihat kualiti makanan kita uh, macam mana kita present baga bagaimana kita punya uh, staff punya operation punya team bagaimana melayan customer uh, kat situ ditegur satu demi satu dan kita ada buat perubahan terus aa, jadi kadang-kadang tu kalau one to one berbeza lah sangat berbeza lah kalau kita hanya dengar teori tanpa kita ada sentuhan direct daripada coach Ken bagi saya community FMB Aa, itu sangat memberi kesan lah apabila kita habis saja program ataupun sehingga ke hari ini komuniti tu sangat membantu kita berkembang dan sehingga ke hari ini masih aktif dan uh, program InScan tu dalam tempoh terluang dalam selang-selang masa di program tu pun kita dah bertukar pandangan Aa, itulah bezanya dengan program lain Aa, kalau program lain tu bergabung antara industri dengan industri yang lain jadi untuk InScan ni dia fokus pada industri F&B pengalaman tu sebab tu saya tak terlepas untuk sebut berkenaan dengan permulaan saya dengan kemah dan permulaan saya dengan kemah sebab masa saya setiap hari perlu lihat cuaca ramalan kalau hujan sel memang drop uh, jadi kalau hujan lebat sangat saya kena turunkan kemah saya kena duduk di dalam tu confirm-confirm uh, lah masa tu memang sel kurang dan kadang-kadang kita duduk dengan kemah kita tu hanya ada 5 customer saja, lima set saja terjual. Akhirnya dalam pelah yang besar tu kita terpaksa pulang lah. Rumah saya waktu tu di Gurun, saya kena balik daripada Alastak naik motor tu, bawa balik lebih nasi. Dan benda tu berlaku setiap hari. Kalau tak habis memang saya kena bawa balik nasi tu. Setiap hari saya kena cek ramalan cuaca. Sebab tu bagi saya kenangan tu bagi saya sangat mengajar erti bersyukur pada hari ini dan kalaulah saya lalu melihat peniaga-peniaga dengan kemah di tepi jalan ni saya selalulah berdoa Ya Allah mudahkan urusan mereka bagi mereka maju jaya dan mereka satu hari nanti mungkin boleh ada sebuah bangunan restoran sendiri kerana bagi saya uh, momen tu saya takkan lupa dan uh, itulah permulaan saya masa saya membangunkan restoran waktu tu kita ada ke kecurian pula and duit saya waktu tu dia ambil orang masa saya tengah lipin untuk basuh waktu tu semua curi duit kita masa tu hilang duit nah satu beg beg duit saya tu hilang jadi saya kira macam dahlah kita punya makanan kadang-kadang tu tak habis kita dah ada kerugian di situ dan duit sale yang kita ada yang tak seberapa yang dikumpulkan selama seminggu tu pun dicuri orang dan kalau nak dikirakan tentang sedih mungkin ada sikit tetapi saya ambil sebagai satu pengalaman lah Pada asalnya dulu nama dia nasi Arab Sofoh aja. Ha, uh, Cuma tu bermaksud elit Elit tu uh, kita boleh katakan satu dalam sejuta lah ha, uh, Dan uh, nama Sofoh tu kita letak sebagai satu nama yang mirip kepada Timur Tengah lah kan kalau kita kata kita pergi ke Mekah dan sebagainya ada satu di hotel di apa yang tower tu ada hotel sofwa ha, jadi kat situ melambangkan uh, keselesaan, ketenangan kemewahan, uh, jadi sofah tu sinonim lah dengan dengan uh, masyarakat kita dan uh, target market kita juga uh, adalah mereka yang minat nasi arab ni kebanyakannya yang pernah pergi umrah haji uh, dan uh, itulah nama sofah cuma yang kita tambah arabic grill untuk sesuaikan dia dengan kepelbagaian menu kita ada Arab Mendi kita ada Tau, ada Shawarma juga kita ada menu Western idola saya adalah Rasulullah Nabi Muhammad SAW pada masa muda baginda memang berniaga berdagang dan berusaha keras dan bagi saya dulu saya adalah penerima zakat saya sepanjang saya belajar nama saya takkan terlepas daripada mendapat bantuan zakat dan masa tu saya berazam untuk mengubah diri saya dan hala tuju di saya sendiri menjadi daripada penerima sehingga sekarang ni alhamdulillah saya jadi pemberi zakat dan uh, bukan dengan kalau terinspirasi uh, apabila saya menguruskan restoran ni saya tertarik dengan kisah um, bagaimana keuntungan yang kecil menjadikan wah oh, pasaraya speedmart uh, speedmart ni dia punya pengasas dia berkerusi roda tapi dia punya hala tuju dan strategi dia jelas jadi saya masa saya menguruskan restoran ni bagi saya saya kecil tapi saya tengok bagaimana uh, cerita uh, pasaraya speedmart ni memberi inspirasi uh, daripada situ saya melihat tidak ada yang mustahil untuk mencapai kejayaan dalam bisnes so, melainkan kita ada tim pemikir yang betul kita ada hala tuju dan strategi yang baik jadi daripada situ saya, saya melihat uh, sepatutnya dengan kita yang Allah bagi kesempurnaan dan uh, dengan kesihatan yang kita ada ni dan uh, kita sepatutnya boleh melangkah lebih jauh lah dalam bisnes saya dah join hampa bila lagi my join scan